suruh dia cermin motor dia dengan motor gua. Lu tak payahlah nak cermin-cermin, nak kemuduk. Ya Allah, ya Tuhanku, izinkanlah aku menikahi dia. Allah selamatkan kamu. Kali ni adik cakap dia apa dia? Abang akan tunaikan permintaan adik. Kalau abang tak tunaikan, abang kena pandang apa dia. Adik nak menunaikan haji lah bang. Pihak tabung haji ada kuota-kuotanya. Kena tunggu giliran. Berapa lama tu cik? 2018. Oh, 2018. 2018? 2018. Dok, aku rasa lebih baik kita hentikan buat kabar main-main ni, dok. Korang tak takut ke? Kalau kita ni siap-siap air bulan kena panah petir tu. Astaghfirullahalazim. Kalau lu orang betul-betul power, gua belah lu orang jadi. Okey. Abang akan hantar adik naik motor ni pergi haji. Huh?